أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ثم الحمد لله. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد ختم النبيين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الحليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. من قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد. Terima kasih juruacara majlis kita pada Ustaz Muhammad Nur Masih yang berusaha, yang saya kasihi, Ketua Haji Nahdien Haji Saleh selaku pengurusi Masjid Muhajirin, timbalan pengurusi seluruh ahli jawatan kuasa Masjid Al-Muhajirin Kampung Lupa Koring. Begitu juga barisan kepimpinan kampung yang kita muliakan, barisan tuan-tuan imam kita, para guru asatizah, tuan-tuan haji, puan-puan hajah, jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Pertama sekali kita rafaqkan rasa syukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa taala kerana atas limpah rahmat dan kasih sayang Allah Subhanahu wa taala serta dengan izin Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah pada malam ini sekali lagi dapat kita dipertemukan lalu kita diperhimpunkan untuk duduk bersama-sama di majlis ilmu ini. Mudah-mudahan ada kebaikan dan keberkatannya. Salawat dan salam ke junjungan besar baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaum keluarganya, para sahabat baginda, para alim ulama dan mereka yang mengikuti akan jejak baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan mudah-mudahan jemaah kita termasuk umatnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diberikan kefahaman serta kekuatan lalu sedaya upaya kita menghidupkan segala sunnah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan mudah-mudahan juga jemaah kita sedaya upaya berusaha menghidupkan satu sunnah yang sangat utama yang telah ditunjukkan oleh baginda Nabi Muhammad SAW sepanjang hayatnya, yaitu mendirikan salat fardu itu secara berjemaah dan diadakan di masjid, di surau, di musalla atau di mana-mana saja tempat yang telah digazetkan dan yang telah ditetapkan untuk didirikan, ditegakkan untuk salat berjemaah. Jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah, mudah-mudahan keberadaan kita pada dalam ini termasuk jalan kita untuk menghidupkan, mengimarkan masjid ataupun rumah Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan kita termasuk orang-orang yang beriman, menghidupkan, mendirikan salat, zakat dan mengharapkan akan keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan kita termasuk yang seperti mana yang telah dinyatakan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam surah At-Taubah ayat yang ke-18. Apa kata Allah Subhanahu wa taala? A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama shalah wa ata zakah wa lam yakhsha ila Allah fa asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Sadaqallahul azim. Apa kata Allah Subhanahu wa taala? Hanya saja yang layak memakmurkan, dengan arti kata mengimarakan, menghidupkan masjid-masjid Allah itu ialah orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita termasuk itu. Tidak cukup beriman kepada Allah, kita beriman dengan hari akhirat serta mendirikan salat dan menunaikan zakat dan tidak takut melainkan kepada Allah Subhanahu wa taala jua. Dan dengan adanya sifat-sifat yang tersebut, maka adalah diharapkan mereka menjadi dari golongan yang mendapat petunjuk. Ini jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan keberadaan kita pada malam ini bukan sekadar hadir mendirikan salat fardu berjemaah, bukan sekadar kita hadir untuk duduk bersama-sama mendengar akan kuliah bicara kita pada malam ini. Mudah-mudahan kita termasuk orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala dengan bersungguh-sungguh. Lalu kita beriman tentang hari akhirat, dengan arti kata kita berimani tentang hari pembalasan. Maka sebab itu kita bersungguh-sungguh melaksanakan perintah Allah dan bersungguh-sungguh kita menjauhi akan larangan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita termasuk orang yang sentiasa istiqamah mendirikan salat fardu,
mudah-mudahan secara berjemaah, mudah-mudahan di masjid. Mudah-mudahan juga kita termasuk hamba Allah yang mengeluarkan zakat harta yang ada pada kita, dan mudah-mudahan tidak ada yang kita takut selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Maka jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, insyaallah pada malam ini kita menyambung kembali bicara kita berkenaan tentang seindah akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kitab ini adalah himpunan lebih 600 lebih hadis yang membicarakan tentang akhlaknya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, membicarakan tentang kemuliaan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan ada kebaikan kepada pengarang penyusun kitab ini, Al-Fadhil Ustaz Muhadir Haji Zul hafizullah taala anhu, dan mudah-mudahan ada kebaikan kepada diri saya dan kepada tuan-tuan yang mendengar akan hadis ini. Jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, bagaimana kedudukan akhlak ini di dalam Islam? Sehingga saja ia merupakan sangat penting sekali. Pentingnya akhlak ini di dalam Islam, sehingga saja baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyatakan tentang dirinya itu diutus atas sebab akhlak. Maka sebab itu di dalam agama Islam ini meletakkan akhlak ini merupakan satu teras yang sangat utama. Karena kita sudah maklum dan sering kita katakan, selagi mana hayat di kandung badan, maka dua hubungan yang wajib kita jaga, hablum minallah wa hablum minan nas, hubungan kita dengan Allah dan hubungan kita dengan sesama manusia. Ketika kita menjaga hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala, wajib berakhlak, wajib berakhlak. Bagaimana akhlak kita kepada Allah Subhanahu wa taala? Kita melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala dan berusaha menjauhi akan larangan Allah. Itu akhlak. Dan begitu juga bagaimana hubungan kita sesama manusia, maka petunjuk daripada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lah menjadi teras petunjuk kita bagaimana tata cara hidup kita ketika kita hidup. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan berkenaan tentang di antara sebab dia diutus di muka bumi ini ataupun diutus menjadi Rasul adalah untuk memperbaiki akhlak. Kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Innama bu'istu li utammima salihal akhlaq." Kata Nabi, sesungguhnya aku hanya diutuskan untuk menyempurnakan akhlak yang mulia. Maka di antara sebab-sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diutus menjadi rasul itu untuk memperbaiki akhlak. Pada ketika itu Nabi dilahirkan di bumi Mekah yang pada ketika itu keadaan mereka yang dikatakan jahiliyah. Jahil mereka itu bukan kerana kebodohan. Ini orang Arab ini jangan main-main. Mereka syair, mereka adalah orang yang mahir dalam ilmu sastra, mereka orang yang mahir dalam ilmu tata bahasa. Saya pernah katakan kepada tuan-tuan, bahasa Arab ini luar biasanya. Satu perkataan Arab itu boleh diartikan sampai 60 perkataan. Maka begitu kayanya bahasa Arab ini. Tapi menunjukkan bahwasanya ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam itu dilahirkan, diutuskan menjadi nabi itu, dia benar-benar berada di tengah-tengah satu bangsa yang di dalam kejahilan, di dalam kegelapan. Bukan kerana tidak ada ilmu, tetapi akhlak mereka pada masa itu.